学们，今天呢，我们来看看 kata sendi nama， kepada pada dan daripada。好，来，我们来看看下面所讲的东西。Lampu isyarat jalan raya。Saya sebagai lampu isyarat jalan raya. Saya amat berguna kepada pengguna jalan raya. Saya bertanggungjawab mengawal lalu lintas. OK， 这边呢 lampu isyarat 的意思就是红绿灯。OK， 同学们啊，知道红绿灯是怎么用的吗？啊，红灯停，青灯走，黄灯的时候呢，准备停，对不对？OK， berguna 呢就是有用，所以这一个红绿灯呢是很有用的啊。对谁有用呢？啊， kepada pengguna jalan raya， 啊，给谁用？ kepada 就是给用使用马路的人，对不对？ pengguna jalan raya 就是使用马路的人用的，对吗？好像驾车的人啊，是不是要看红绿灯？对吗？红灯的时候他就要停，绿灯的时候才可以走。Okay, saya bertanggungjawab mengawal lalu lintas. 所以呢，他的责任是什么？啊，指挥在马路上面指挥交通，对不对？啊， mengawal lalu lintas， 所以指挥交通啊，就是他要告诉那个车啊，红灯的时候要停，绿灯的时候才可以走。Okay, saya dipasang pada sebatang tiang. Saya terdiri daripada warna merah, kuning dan hijau. 所以呢 saya dipasang pada sebatang tiang. 我被装在一根柱子上面。Okay, dipasang pada 就是装在，可以装在一根柱子上面。这个 pada 就是这样用的。Okay, saya terdiri daripada warna merah, kuning dan hijau。所以呢，我是用这三种颜色做出来的，所以 terdiri daripada merah, kuning dan hijau， 用这三种颜色做出来的，这个就是叫做红绿灯，对吗？好，来我们来看看下面的问题。Okay, lorong itu dikhaskan semua pejalan kaki. Dikhas 呢，这边就是被设给，就是做给人的，好像。Lampu isyarat dikhaskan 给人的，给就是叫做啊 kepada， OK。Topi keledai itu diperbuat semua bahan yang bermutu， 啊 ，topi keledai 就是头盔啊，头盔是用什么做的啊？好像那个红绿灯啊，它是红色灯、青色的灯还有黄色的灯做出来的，对不对？所以呢，啊 ，diperbuat daripada bermutu 的意思就是质量。所以就是好的质量，对吗？因为它要保护我们的头的，所以它的质量一定要好，一定要够硬，对不对？Poster keselamatan jalan raya itu ditampalkan semua dinding. Poster 就是海报， ditampalkan 就是贴，贴在墙壁上面，贴在墙壁就是 pada. Vimala dan kawan-kawannya sangat berdisiplin. 他们很守纪律。Mereka beratur ketika menaiki bas sekolah. Mereka sentiasa bersabar. 他们坐巴士要上巴士的时候，他们很有耐心，对不对？ Bersabar. Mereka tidak berebut-rebut atau tolak-menolak. Berebut-rebut, 之前老师讲过了，不争先恐后，对不对？没有推来推去， tolak-menolak. Okay, bas sekolah berhenti di hadapan sekolah.Vimala dan kawan-kawannya berhati-hati semasa turun dari bus. 意思就是讲呢，这个巴士后来呢停在了学校的前面。hadapan 就是叫做前面，记得啊。OK， 所以呢 ，Vimala 跟他的朋友呢小心翼翼的下巴士 ，berhati-hati semasa turun dari bus。mereka tidak berlari atau melompat， 所以他们没有跑。也没有跳，对不对？所以非常简单。所以呢，我们用这些轻轻的字来完成下面的问题。好，来第一题 ，mereka sedang semua untuk menaiki bus， 所以好像上面的故事 ，mereka sedang 排队，对不对？所以排队就是叫做 beratur， 所以把 beratur 填写在这里。
Jangan semua kerana kamu mungkin akan terjatuh. Ah, jangan 就是不可以. Ah, 因为你可能会跌倒. Ah, 不可以, 我们不可以做什么? 不可以跑, 对不对? 所以跑叫做 berlari. Bus itu semua apabila lampu isyarat berwarna merah. Ah, bus 就是巴士, 它做什么? 当那个红绿灯变红色的时候, 啊, 刚刚老师有讲到, 红灯我们就要停, 停马来文就是叫做 berhenti. OK? 第四题, murid-murid perlulah semua semasa berada di dalam bas sekolah. 啊, 守纪律, 对不对? 啊, 所以守纪律就是叫做 berdisiplin. OK? 同学们, 就是这样子啦。 啊, 我们就这样子完成了 Unit 12. 所以同学们, 这一课呢, 我们学到了蛮多新的词汇, 啊, 所以同学们呢, 回家记得做复习, 啊, 有不明白的呢, 可以在下面的留言箱告诉老师, 啊, 老师将会帮你们解答。 OK, 好啦, 所以这一期的影片就到这里, 我们下一个影片见哦, 谢谢你们。